السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الله السلام على شرف الأنبياء رحمه الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب و لي صدري و رحمه الله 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 و رحمه Hadis kena bertujuh dah. Bab dia, bab keutamaan berjalan untuk menunaikan solat dalam situasi gelap gelita. Jadi kelebihan dah. Kita susah uh, <coughs> berjalan ke di waktu yang gelap tu. Ada satu kelebihan kerana untuk menunaikan solat dah. Hadisnya, hadis kena bertujuh. Abu Daud rahimahullah. Dalam kitab ni Abu Daud. Nombor 561. Merawatkan. An buraidah. an Nabi SAW kala. Bashir al-mashayina fi fizzula, zulam fi ila al-masajidi bin nuri yawm al tami yaum al-qiyamati. Tadi berada dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bila bersabda berilah khabar gembira kepada orang-orang yang berjalan kaki menuju masjid pada saat keadaan masih gelap dengan cahaya terang benderang sempurna pada hari kiamat nanti sahih qarihi. Jadi berita gembiranya ke apa? Orang jalan kaki menuju masjid ni dalam keadaan gelap dia akan dapat cahaya yang terang benderang cahaya yang sempurna nyetoran terang benderang pada hari kiamat nanti dah. Pada masa tu kalau tak ada cahaya gelap lah, sesak barat lah dah. jadi satu kelebihan. Jadi noni <coughs> tahu lah, asal saya jadi kaki mole dah. Tapi kalau jauh sikit, moga-moga ada juga lah kelebihan orang nak kendera air pun dah. Ha, tapi kena gigilah. Ha, tapi kalau lagi susah, jalan kaki pun dia ada kelebihan lah kerana dia bersusah payah untuk menuju masjid dah. Okey, seterusnya hadis riwayat Tirmizi dah. Ah hadis ni hadis riwayat Tirmizi nombor 223 Al-Baqi jilid 3 muka surat 3 ni bapak Al-Baghawi dalam syarah syarah sunnah jilid 2 muka surat 358 ya? dan dalam sanadnya terdapat Ismail Al-Kahal seorang jujur seorang jujur tetapi boleh biasa berbuat kesalahan seperti dalam Taqrib takrib tahzib tapi lihat at-tahzib yang rajih adalah daif ha, tapi dia ni dia jujur tapi banyak sah doa nak dia dah Takdir bertazib ni kesimpulan yang dibawa oleh Ibn Hajar sekolah ni Ringkasa lah ha, Ringkasa dah Tadi ramak lah orang dia Memang dia ringkas sikit tapi dia ni Kita nak pakai dia juga sebab dia ni satu Ketua yang kira muktamad lah oleh Ibn Hajar sekolah ni Takdir bertazib Okey. habis tu hanya sahaja dia memiliki berapa syahid lah ha, Sokongnya dari segi per perawi sahabat eh, iaitu dari hadis Anas Radha'ahu Yang terdapat pada Ibn Majah Nombor 781 Hadis Suhaib bin Sa'ad itu terdapat pada Ibn Majah nombor 730. Dan lain-lainnya sedangkan kudukan hadis ini suhaib lirarihi. Jadi sokongan itu menyebabkan naik asal yudak. Eh. Ataupun Hassan ataupun Demoh. Ia akan boleh pergi sampai suhaib lirarihi lah. Suhaib lirarihi ni Hassan Nah kita kira dah. Uh, dah. Ha, uh, Perawaya Demoh uh, sikit lah. Uh, dah. Jadi uh, tadi riwayat Abu Daud uh, dari Buraidah nah jadi tiga orang sahabat Buraidah Anas Ah bin Malik lepas tu sahabat bin Sa'ad tiga orang sahabat ni hadis ni kan jadi dia kuat ke okay? ramah Ah ni gitu dah cara okey dah ha, menguatkan hadis lah taqwil ni nah. taqwil al hadis macam mana nak kuatkan hadis tu berapa kaedah okay, satu, satu satu ni syahid cari syahid okey lepas tu solat jumaah Kita tu kelebihan solat jumaah pada eh, pergi waktu malam gelap ni ada kelebihan siapa ceroh ha, kita daripada mahsyar dah eh. Okey, solat jemaah dapat mengusir perasaan waswas -was dan menjaga dari syaitan. kita ada orang yang sakit waswas, dia kena pergi sembahyang jemaah sama, dia kena dengan sembahyang rumah eh. Di Dia samping berubah cara lain lah tapi uh, kalau kita pergi, tapi kena ada juga masyarakat ni yang bersifat tolong-menolong dia. Mendegur dia, nampak waswas -was jangan biarkan. Antara jemaah kita ni yang waswas -was kena kena ajar, kena beri semangat, kena bidrongnya sehingga meninggalkan penyakit waswas ni. -was. Hmm. كهر حديث يعني 68 ابو داود رحمه الله رقم 547 يروي أمين أن ابي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من ثلاثة في قريه ولا بدو ولا تقام فيهم الصلاة الا قد استحوذ عليهم الشيطان فعليك بالجماعه فانما ياكل الذئب, يأكل الذئب القاسية قال زائده قال السائب يعني بالجماعة الصلاه في الجماعه Dari Abu Darda ar dia berkata, Aku pernah mendengar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Tidaklah tiga orang dalam satu desa atau perkampungan tanpa ditegakkan salat berjemaah di tengah-tengah mereka, malaikat syaitan telah menguasai mereka. Syaitan kuasai mereka lah, kata semai jemaahnya. Maka wajib bagimu untuk menaikkan salat jemaah. Alah, alikum berjemaah. Fa'alika berjemaah. Wajib atas kamu untuk salat jemaah. Ini kata hak kata fardhu ini sebab ni lah. Ya, kerana serigala hanya akan memakan domba yang sendiri-sendiri yang lagi jauh dah. Bersendiri je. Yang duduk jauh lagi dah. Duduk hmm. jauh pulak dah. Jadi serigala. Kalau, kalau nate serigala kau pergi masa apa. -apa Keedah dia, dia akan terkam yang bersendiri. Pasal tak ada perlawanan. Ha. Zaidah berkata. Saya berkata. Jadi masuk jamaah adalah salat secara berjamaah. Eh. Ha. Oh, Alikah berjamaah tu wajib. Atau kamu berjamaah tu salat berjamaah wajib. dah Oh, ni ha, pendapat kata fardu ainah dia. Ada kata fardu kifayah dah. Tapi yang pentingnya uh, itulah hadis Nabi lah, ni tak kira pendapat gapo dah. Fardu ain fardu kifayah buat Nabi suruh ni. Kita jangan banyak soal, kita usah dah semanya berjemaah oh, sejaya upaya kita dah. Hadis rawi Nasa'i jilid 2 muka surat 16 hingga 17, Adi dan Ahmad jilid 5 muka surat 19. Sedangkan sanadnya adalah hasan. Ha, eh, mengenai keutamaan salat berjemaah ini banyak sekali jumlahnya. Salah satunya hadis yang terdapat pada riwayat Abu Daud nombor 534 ni. Dan lain lainnya pembahasannya akan dibicarakan nanti dalam bab tentang saf awal. Dan kedudukan hadisnya hasan. Nah, hadisnya hasan tak siapa sahih kuatlah dan nah, hasan. Boleh buat berhujahlah. Begitu pula keutamaan salat bersama para jemaah orang-orang yang soleh. Nah, ada lebih pula. Kita semaya bersama orang soleh ni ada kelebihan yang lebih berbanding kita semanya yang kurang soleh ni orang kurang tu ini berkat situ dah kalau kira dak bukan berkat nak gosok-gosok bukan, gosok -gosok bukan. dah berkat pula dia berkat dengan satu keyakinan yang muktamad putih. orang okay, ahli syurga ke apa tak leh nah, dah begitu pula keutamaan solat bersama para jemaah orang-orang soleh nah, dah Lihat tafsir Ibn Qasir surat Tabah ayat 38 berserta berapa sanak yang disampaikannya. Dalam tafsir dikasih lah. Wallahu'l-musta'an. Kita minta tolong dengan Allah SWT sahaja. Okey. Salat jemaah merupakan sunnah. Nul huda. Sunnah petunjuk. Sunnah petunjuk lah. Sunnah sahaja. Dialah petunjuk yang membetulkan kita di atas kebenaran. Lah. Hadis kena hadis kena. Pada Muslim Rahimullah. Nombor 354. 256. Meratkan. قال عبد الله لقد رأيتنا وما يتخلف عن الصلاة إلا منافق قد علم نفاقه أو مريض إن كان المريض لا يمشي بين رجلين حتى يأتي الصلاة وقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم علمنا سنن الهدى وإن من سنن الهدى الصلاة في المسجد الذي يؤذن فيه في رواية عن عبد الله قال من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن فَإِنَّ الله شرع لنبيكم صلى الله عليه وسلم سنن الهدى وانهن من سنن الهدى ولو انكم صلَّيتم في بيوتكم كما يصلي هذا المختلف في بيته لتركتم سنة نبيكم ولو تركتم لتركتم سنة... سنة سنة نبيكم ولو تركتم سنة نبيكم نبيكم تضللتم وما من رجل يتطهر فيحسن الطهور ثم يعمد الى مسجد من هذه المساجد الا كتب الله له بكل خطوه يخطوها حسنه ويرفعها بها درجه ويحط عنه بها سيئه ولقد رايتنا وما يتخلف عنها الا منافق معلوم النفاق <applause> ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين رجلين حتى يقام في الصف عبد الله berkata, sungguhnya kami telah menyaksikan Abdullah Humana, Umar, Gapur, Tadu. Abdullah mana tahu tak? Bin Umar bin Gapo tahu? Abdullah itu. Kalau Abdullah ni, Hadirat muslim ni. Abdullah mana tahu tak? Abdullah berkata, sesungguhnya kami telah menyaksikan tidaklah meninggalkan solat berjemaah melainkan orang-orang munafik. Ya benar-benar telah diketahui kemunafikannya. Jadi confirm dah, tinggal sama jemaah zaman Nabi, zaman sahabat tu confirm dah. Dia tak boleh tak kata dia ni hati bersih lah dan apa tu. Tak boleh kata macam tu semua. Sebabnya confirm. Tak pergi semangat jemaah oh, tu. Sah dia, dia menafik. benar-benar menafik lah. Yang telah diketahui ke kemenafikannya. Dan orang yang betul-betul sakit. Dan orang sakit. Oh sakit. Uh, no. Macam mana? Mereka tak lagi lah. Jika dia sakit. Maka dia akan dipapah di antara dua orang. Sampai mendatangi solat jemaah juga. Sakit pun. Nak papah. Pergi nak papah juga. Nak semangat jemaah di masjid juga. Walaupun sakit. Ni zaman sahabat lah. Zaman kita sakit sikit demi sikit tak gitu kan. Dan sahabat siapa ke nak jalan tak boleh kena papuh ni. Kan? Gitu juga ni. Kan? Abdullah juga berkata sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengajarkan kepada kita sunanul huda, sunnah petunjuk dia. Kan? Sunnah yang mana kita dapat tunjuk, kita tengoklah syarah. Lafaz sunanul huda tu diberatkan dengan didamahkan dan boleh pula difathahkan. Sunanu, sunana boleh juga lah. Kan? Fatah sunanul huda nak. Kan? Dan keduanya mempunyai makna yang hampir sama iaitu jalan-jalan petunjuk dan kebenaran. Jalan-jalan kita nak menuju kebenaran, ya? petunjuk tak boleh sesat ni salah satu dia dengan semai jemaah lah. Dan tidak betul lah kalau kita cakap Islam perjuangan Islam, tiba-tiba kita tak pergi semai jemaah. Maka tu nak pergi kepada bibik-bibik kesesatan lah tak? Jadi tak sup, puk apa dah. Cara utamanya semai, sunan uh, semai jemaah Dan di antara sunanul huda itu, Uh, tu, uh, petunjuk kepada ke kebenaran lah. Ni, petunjuk kepada kebenaran tu. Pada sunnah yang betul. Adalah solat di dalam masjid yang di dalamnya dikemandakan azan. solat di rumah, bukan di rumah, di masjid lah. Nak bear di rumah, boleh tapi semaya tu tetap wajib juga di masjid lah. Nah, dah. Kena kena semaya di masjid yang tempat dia azankan bagi orang lelaki lah ni. Ke dalam riwayat nombor 267 disebutkan dari Abdullah. Dia berkata, barang siapa yang senang dapat menghadap Allah Uh, besok dalam keadaan muslim maka hendaklah dia memelihara solat-solat fardu ini sekiranya dikumandangkan azan uh, sekiranya dikumandangkan azan uh, jadi dengan azan dia kena pergi semaya tepat azan dia okay lah di masjid dia uh, barulah kita ni uh, jumpa esok dari keadaan muslim dia Mungkin nak bergantung dengan Wali, Tok Guru saja Kita kena. Nabi pun ada sahabat nak minta. Uh uh, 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 minta suruh uh, nabi ada sahabat nabi no, duduk bersama dengan nabi nabi kata bantulah aku dengan sujud banyak ke sujud dah. jadi nak cerita sini kita kena usaha sendiri dah kena usaha sendiri dah jangan tak tu nabi tu dah hak confirm dah hak bukan sahabat nabi ni hak tidak ada jaminan syurga ni walaupun you tak google apa, mana ada boleh jamin dah tak tikok kita salah dah Itikak kita ni boleh merosak Teguh-Teguh ni. Menyesak kata Kalau kita yakin Teguh tu pasti ahli syurga. Bila sekali jadi ujub. Jadi rosak. Akidah. Teguh pun rosak. Bukan akidah kita sahaja dah Kerana kita telah, telah merosakkan Teguh kita dengan mengangkatnya lebih hak. Hmm. Itulah dah. Maka hendaknya dia melihara salat-salat fardu di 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 masjid lah ni. Kalau nak mengadap Allah SWT dengan keadaan Muslim. Benar-benar Muslim. Kerana Allah SWT telah mensyariatkan, telah menentukan peraturan syariat ini untuk Nabi kalian, Sunanul Huda. Tunjuk kepada penara lah. Dan bahawa solat-solat tersebut termasuk bahagian dari Sunanul Huda. Tunjuk kepada penara tak boleh sasak ni dengan cara semaya di masjid lah. Jika kalian mengerjakan solat di rumah rumah kalian seperti mukhtalif, orang-orang yang meninggalkan solat berjamaah lah, orang, -orang berbeza lah. Ha, jadi dia ni... Dia ni meninggalkan salat berjemaah ni, takhalif ni. I, ini yang mengerjakan solatnya di rumahnya walaupun berjemaah ni. Nescayakan yang telah meninggalkan sunnah Nabi kali kita telah kali kita tinggal semanya walaupun kalau semanya jemaah di rumah sekalipun kita telah tinggalkan sunnah Nabi. Nabi tak di rumah. Dengan anak bini ni. Nabi semai di masjid. Kalau nak semai rumah pun kena semai juga di masjid lepas tu balik anak bini di rumah. Tapi Bapak dan anak lelaki tu kena pergi ke masjid Anak perempuan yang apa tak pergi pun tak apalah Bapak balik daripada masjid Semaya pun dengan anak anak bini di rumah yang Boleh lah ya. Tapi tetap je kena semaya di masjid ya. Dan jika kalian telah meninggalkan sunnah Nescaya kalian sesak Nak tahu sesak je tinggal sunnah lah ya. Bukannya ikut tu lah ya. Ikut tu guru belum tentu Dia ya. tu ni banyak jenis pula banyak macam dah. Haa ya. Jadi kita kena dekat dengan dalil dah, dengan sunnah, dengan dalil Al-Quran dan sunnah. Pendapat tok guru ni memanglah dia tu kita tanpa tok guru boleh sesat, tapi kalau tak sub pada tok guru pun sesat. Ya kaedah dia kita kena ikut tok guru berdasarkan dalil dah. Baru kita tidak lagi jauh lah. Tidaklah seorang yang berwuduk lalu dia memperbaguskan wuduknya dan mengangkat. Nah, Tidaklah seorang murid lalu memperbagaskan wuduknya dan berangkat ke salah satu dari masjid-masjid ini. Melainkan Allah SWT telah mencatatkan baginya dalam setiap langkah yang ditempuhnya satu kebaikan. Dan kerana dia juga dia akan mengangkat darjahnya, yakni menghapuskan dosanya. Sesungguhnya kami telah menyaksikan tidaklah ada orang meninggalkan salat berjumlah. Melainkan seorang munafik yang telah diketahui kemunafikannya dia tinggal semayang jemaah tu munafik. Kalau tak kalau kalau dia tinggal mesti munafik gitu lebih kurang dah. Pernah sekarang seseorang sampai dijemput untuk dipapah dua orang sampai dia diberdirikan al sah. Nah. Tak cakap sama taman ni agak. apa ada papah tak jalan apa papah siapa ke ada dalam sah Ini merupakan sebab asar yang mesti pada Kata-kata Ibn bukan kata-kata Nabi dah Berhenti pada Masud, tapi sahih Harus Itu sahih. Hadirin Abu Daud nombor 530 An-Nasai jilid 2 muka surat 18 ke 19 dan Ibn Majah nombor 777. Dan perkataannya sungguh menurutku di antara kami tidak ada yang meninggalkan solat berjemaah selain seorang munafik. Jadi orang yang tinggal semalam jumaah ni dah tentu munafik di zaman sahabat dulu lah. Nah, zaman dulu ni tak tahulah wallahu alam tapi yang pentingnya kita rasa takutlah. Ketiga kita tinggal semalam berjemaah di masjid, kita takut kita termasuk orang munafik. Nah, jangan kita berasa sedap pula. Aku tak munafik. Nah kita berasa dalam hati pun tak aku rasa tak menafik tapi ada sifat menafik tetap ada lah kita kena pergi semai jemaah untuk mengeluarkan kita dari satu segi menguraikan ke, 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 ke kemunafikan kita dah kan? ha dah kurangkan kemunafik kita dengan pergi semai berjemaah di masjid Ibnu Taimiyah rahimahullah dalam fatwa ni nah fatwa Ibnu Taimiyah ni jilid 23 muka 230 Berkata ini merupakan dalil kewajipannya yang kuat menurut kaum mukminin. Jadi dalil ini kuat fardu ain soalan Dan mereka tidak tahu hal itu selain daripada Nabi SAW alaihi wasallam beberapa orang sahabat cerita ni. Abdullah bin Mas'ud Abdullah mana tak ada. Jadi berapa orang sahabat besar ni mungkin sahabat kecil dah kibarun sahabat kibarul sahabat ni. Ha dia cakap macam tu maka bukan dia dah cakap saja melainkan dari Nabi sendiri dia. Kerana jika menurut mereka hukumnya sunnah seperti hanya solat malam kiamulai, solat-solat sunnah yang mengiringi solat sefardu, solat ruwati semuanya tu solat doha dan solat lain-lainnya, maka sebahagian mereka tentu ada yang mengamalkan dan ada pun yang tidak mengamalkan seiring keimanannya. Kalau benda tu tidak apa fardu ain ada, mesti ada sahabat yang tinggal lah. Tiba semua sahabat siapa ke sakit kena papa, pergi juga oh di masjid menunjukkan fardu ain lah dah. Seperti dikatakan oleh seseorang Arab Badui kepada beliau, demi Allah aku tidak akan menambah dan tidak pula menguranginya. Lalu beliau berkata dia beruntung jika benar tadi. Uh, dia tidak tambah tak kurang tu semanya fardu dia ya. fardu zaman sahabat itu, dia tidak kena melainkan secara berjemaah uh, sudah diketahui setiap perkara tidak ada yang meninggalkannya selain orang munafik ini hukumnya fardu ain bukan fardu kifayah bukan sunat muakkad ya yeah. Seperti keluarannya mereka ke medan perang tabuk. Kerana Nabi SAW telah memerintahkannya kepada kaum muslimin. Jadi, perang tabuk pun jadi fardu'ain. Begitu ke semua ya. jemaah. Bila tidak mengizinkan bagi siapa sahaja untuk tidak ikut atau tinggal selain orang yang disebut, pu, disebutkan punya uzur, punya halangan. Jadi, perayaan tabuk tu wajib berlaku keluar. Kecuali ada uzur dah, sakit ke apa. Hingga beliau mengizinkan kerana uzurnya tak pergi semak, pergi perayaan tabuk. Uh, cuba lihat pembahasan tentang kewajipan solat berima'ah dah. Uh, dah. keutamaan okay, mendatangi tempat solat dengan tenang sesungguhnya dia berada dalam solat. Uh, hadis ke-70 dia. Orang okay, yang pergi solat dia tak boleh uh, berlari tenang dia kena ten tenangkan diri Dan dia pergi ke tempat solat berada dekat tenang. dia seperti berada dalam solat Hadisnya Hadis ni hadis ke-70, hadis sahih Muslim. Muslim rahimahullah dalam kitabnya sahih Muslim nombor 102 dan 152 meriwayatkan. أن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال <applause> إذا سوي بار الصلاة رواية إذا أقيمت الصلاة فلا تأتوها وأنتم تسمعون وأتوها وعليكم السكينة فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا فإن أحدكم إذا كان يعمد إلى الصلاة فهو في الصلاة. لري أبو هريرة رضي الله رسول الله صلى الله عليه وسلم برسبده. Apabila solat telah didirikan dalam riwayat lain apabila iqamah telah dikumandangkan. Ha itulah ada banyak berbeza maknanya sama. Apabila solat didirikan janganlah kalian mendiri mendatanginya dengan tergesa-gesa tetapi datanglah dengan tenang. Ikutilah jemaah solat sebatas yang sempat kalian ikuti. Ikut hat dia tak email lah. Dan sempurnakanlah bahagian yang terlewatkan oleh kalian. Tak cukup rakaat ke Tambah tambahlah dah. Kerana sungguhnya bila salah seorang dari kalian berangkat, Uh, untuk solat maka dia berada dalam solat. Ada sah jadi sebab apa dia nak pergi semaya jemaah tak pergi masjid tak sampai lagi masjid pun soalnya dia berada dalam kan solat. Dia atas kereta lagi atau atas motor lagi ataupun jalan kaki ni. Maka di dalam solat solat dah. Dia ada pahala solat dah. Kan niat yang tulus ikhlas nak semaya berjemaah di masjid. Walaupun lewat eh walaupun lewat jangan putus asa lah. tak ada ke eh. tak ada ke eh. ada. Tak eh. ada kedah sikit kau pergi juga dah. Eh. moga ada pahala solat eh, nah, ada pahala lah. Nah, ada pahala seperti semayah lah. Okay, dalam rakyat muslim disebutkan solatlah menurut apa rakaat yang kamu dapatkan dan qadar lah apa. Eh, nah, rakaat yang telah kau boleh kemulia. Nah. Jadi qadar tambah lah. Ataupun. Ha, jadi masukkan dengan qadar dia sendiri adalah mengerjakan ni lah. Ha, eh, nah, qadar lah. Tambah. Uh, qadar tu, tu ganti ha, gati. Gati. Qadar. Ha, ha, kita tinggalkan lah. Mana kalimah iza suwi li salati ila abla salat telah diikumati na. Ila iza suwi tu. Taswi lah kata gapa. La. Asalat tu khairul minna naun gapa dah. Tapi sini bukan maksud tu. Tapi suwi ni ila qamak dah. Hadis Bukhari nombor 93 dan 908. Abu Daud nombor 572, At-Tirmizi nombor 307, Ibn Majah nombor 775, Ahmad 2 muka surat 332, 336 dan 432. Masih ada lagi pada tempat-tempat yang lain. Nah, dah. Banyak lagi lah hadis ni di tempat lain lah. Hadis ni kuat lah dah. Bukhari, Pada, Abu Daud, Termizu macam-macam lah. Abu Uranah Ur dalam musnah Abu Uranah. Ur jilid 2, Mugusat Abu 3 dan Ibn Khazamah. Jilid 3, Mugusat 1505 lah. Okay, keutamaan doa masuk masjid kita pergi masjidnya ada fadilah, ada kutumat, eh? ada kelebihan kita berdoa masuk masjidnya. Hadis ketujuh 31 Abu Daud dalam sun Abu Daud rahimahullah dalam kitabnya Sunan Abu Daud nombor 466 meriwayatkan. An Abdullah bin Amr bin As an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana idza dakhala al-masjid qala a'udzu billahi al-azim bi al-karim wa sultanihi al-qadim nasyatun rajim qala aqtu aqad qultu na'am Qala fa qala dhalika qala syaitanu hufiza minni sa'ir al-yawmi. aqat maksudnya adalah bihasbi itu saja ke? Baca itu saja dah. Hamzah di sini adalah untuk istifham, pertanyaanlah adakah cukup setahun ni dah. Maksudnya apakah yang sampai kepada mu dariku hanya ini saja setakat ni sahaja kau baca dia setakat ni ke sampai riwayat dia dah. Hmm. Gitu lebih kurang. Jadi dari Abdullah bin Umar Amr Amr An'as dari Nabi SAW, apabila masuk masjid, beliau mengucapkan, aku berlindung kepada Allah yang maha agung dan dengan wajahnya yang maha pemurah dan kekuasaannya yang maha dahulu dari godaan syaitan terkutuk. Uqbah berkata, hanya itu sajakah? Nah, dia menjawab, ya. Ali berkata, apabila mengucapkan doa tersebut, maka syaitan berkata, dia terjaga dariku sepanjang hari hadis Hasanah. Hadis ini Hasanah. Jadi kita masuk masjid, kita baca auzubillahi alazim bi karim wasultanil qadim minasyaitanir rajim. Ha, ah ni Kita kena belajar banyak hadis-hadis ni. Kenapa kita tekan hadis ni? Sebab kita nak suruh lebih dekat dengan sunnah Nabi lah. Perjuangan sunnah ni. Perjuangan untuk mendekatkan amalan yang sesuai dengan apa yang diajar oleh Nabi. Bukan Tok Guru ajar dah. Ni Tok Guru bi fadilak, bi ijazah, lagapur, cara serba, cara amalan tertentu. Tapi dalil aku ada hadisnya tak ada. Ha, tak usah lah gitu dah. Tak kira tak wali guna jerai ke, ke apa apa kita nak suruh masyarakat ni kita mendampingi hadis Nabi dah. Ustaz-ustaz kita pun kita nak ajak supaya ajar masyarakat ni biar sah. Ha, bukti tak boleh bagi alasan dulu lah. Tok guru dulu, orang mak dulu. Mereka akses untuk maklumat. Baru ni payah. Sama sekarang ni kitab pun taktik banyak dah dah. Dunia zaman dah ni dunia taktik kita. Dia cek kekuatan hadis. Dah, jadi nak cek internet pun mudah. Jadi kita tidak boleh beri alasan. Kita tak go pondok, tak ngaji cara gini, cara hadis ni nak. Kita tak boleh alasan. Kita nak suruh lebih dekat. Dah, dengan sunnah Nabi yang sahih. Hak tu gua ada aja Farilak gapo dari kita kita kuning ke kita gapo jupo tu kita kena beransur-ansur meninggalkannya lah Bukan kita benci kepada kita. Kita bersangka baik tapi kita terasa kembali kepada sunnah ni. Oh, supaya kita tak pergi lagi jauh. Lagi jauh masyarakat kita dengan sunnah. Siapa lah sekali? Dia tak berasa pelik. Pergi kubur besar kubur tak. Pergi wak tawah di kubur Nabi Hud ni. Seperti tawah Kaabah. Dia tak berasa, tak berasa sesak. Tak berasa pelik. Ya, itu bahaya tu. Kerana istana amalnya. sikit-sikit nak amalnya. diberi ijazah diberi ijazah tanpa kekuatan dalil hadis tak sahih daripada nabi pula. Tak kira tok guru ajar pakai serban. ah ya kira tu sampai ke nabi lah. Cara berjalan, cara pakai gapo, kan ada hadis palsu tak mana pun tok guru ijazah kira boleh amal belaka. Ni masalah. Dalam agama tu tak, boleh gitu dah. Tak apalah tu dah. Jadi baca air dia pada hak ni dah boleh dah. Kita boleh amal. Hak ni saja tak payah capur ni lah. Tak apa dah. Nah. اعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم اعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم بالله العظيم الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم di di Okey, ni sanaknya Hasan. Nama hadis Abu Usaid yang terdapat pada Muslim nombor 713 dan lainnya. Disebutkan dengan redaksi apabila salah seorang masuk masjid hendaknya dia mengucapkan ya Allah buka kala untuk ke pintu-pintu rahmat mudah. Allahumma ini as'alaka min fadlik. Apabila keluar hendaknya mengucapkan ya Allah sungguhnya aku mohon kepadamu bahagia dari kurnia mulah Allahumma ini as'alaka min fadlik. Allahumma ini as'aluka Abu Abu Rahmatik kan? Nah. Ha, jadi kita minta eh, apa Allah maftahli li abwa rahmatik nah, kita minta Allah supaya Allah buka rahmat pintu-pintu rahmatmu kita ketika masuk masjid Allah maftahli li abwa rahmatik keluar masjid kita baca Allah mani asluka min fadlik nah, pada setara tu pun tak apa dah nah, kita ni kalau ada tak perlulah amal yang panjang sangat pentingnya istiqamah ada yang sahih yang kuat pendek amal ke tu berbanding dengan panjang kita tak tak boleh nak amal pun dah tak ingat-ingat dah Okay, hadis ni terkhiris oleh Abu Daud Nombor 45 An-Nas Al dan Al-Duha muka surat 53 dan An-Najah nombor 772. Jadi penulis berkata tidak ada salahnya untuk menggabungkan di antara dua-dua ini. Kita boleh campulah. Ha, ada setengok nama, tosek kau campur dah. Pasal hadis tersebut campur, mungkin masa berlainan dah. Ah ha, seperti si, Ibnu Qayyim gapo dia kata? Tak mau le campur. Bacalah waktu lain buat ni baca hak ni. lah waktu lain pula baca hak lah. ni. Lah. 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 Tapi penulis ni berkata dan begitu juga Imam apa Imam Syafi'i pun lebih lebih kata boleh nak gabung tak ada masalah. Tak, tak ada salah apa-apa pun kita nak gabung kalau Walaupun riwayat itu berlainan, ni kita gabung pun tak apa dah. Tak apalah tengkan dia lah. Kita mau ada kat waktu ni kita gabung ada waktu ni kita baca salah satu dah. Jadi kita kita kalau kita gabung kan, kita baca auzubillahi alazim wajhil karim wasultanil qadim nasyatul radin lepas tu Allah maftahli abwa rahmatika. Ha. Lepas keluar tu Allah maknanya asalukum min fadlik. gitulah lebih kurang dah. Hmm. Okey. Habis itu. Kita pergi pula ke utamaan sahih yang pertama dan jumlah jemaah. Yang banyak. Lebih baik kita semai di tempat masjid yang ramai orang dah. Berbanding dengan jumlah sikit dah. Dan utamanya kita kerja biar dapat sahih yang pertama dah. حديثنا حديث hadith 72 أبو داود رحمه الله نمو 544 مروعي حديث روايه أبو داود سنة دولة سنة أبو داود أن أبي بن كعب قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الصبح فقال أشاهد فلان قالوا لا قال أشاهد فلان قالوا لا قال إن هاتين الصلاة أثقل الصلوات على المنافقين تعلمون ما فيهما لأتيتموها لا ولو ولا حبوا على الركبي وإن الصف الأول وإن الصف الأول على مثل صف الملائكة ولو علمتم ما فضيلته لا وإن صلاة الرجل مع الرجل أزكى من من صلاته وحده وصلاته مع الرجلين أزكى من صلاته مع الرجل وما كثر فهو أحب إلى الله تعالى Dari Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu berkata pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat subuh bersama-sama kami. Kalau beliau bertanya apakah si fulan hadir ya, tanya Nabi tanya mari kau ni Mereka para sahabat menjawab tidak Beliau bertanya lagi apakah si fulan juga hadir Nabi ceklah. Mereka menjawab tidak. Beliau berkata sungguhnya dua solat ini maksudnya solat Isyak dan solat Subuh. Ada solat yang paling berat bagi kaum munafik. Ada semai subuh berjemaah semai subuh isyak berjemaah ah ni berat orang munafik dah. Seandainya kalian yang tahu pahala terdapat dalamnya dalam salat subuh dan isyak berjemaah ni ah nescaya ni, kalian pasti mendatanginya meskipun harus dengan merangkak. Merangkak ni tak cakap setelah mana siapa merangkak. Nak pergi cukup semai berjemaah di masjid Sesungguhnya sah pertama itu laksana sah para mereka hmm, sah pertama tu seperti sah para mereka. Seandainya kalian tahu keutamaannya, yakni solat di sah pertama dah. Nescaya kalian pasti mendatanginya lebih awal lagi lah. Mesti pergi awal supaya dia sebenarnya. Dia pertama. Sesungguhnya solatnya seorang bersama seorang yang lainnya secara berjemaah. Itu lebih suci. Daripada solatnya sendirian. Lebih baik, lebih suci daripada solat sendirian. Dan solatnya bersama dua orang lainnya itu lebih suci daripada solatnya bersama satu orang sahaja. Jadi tiga orang lebih ramah daripada dua orang. Lah. Dan jumlah jemaah yang lebih banyak itu lebih disukai oleh Allah SWT. Hadis Hasan. Jadi lagi ramai jemaah oh, lagi suka. Hadirul An-Nasa'i jilid 2 masa 14 ke 15, Ibnu Majah nombor 790, Ahmad jilid 5 masa 40 hingga 111, Al-Bahaqi jilid 3 masa 67 hingga 68. Al-Tayalisi nombor 594 dengan tahqiq penulis dan lainnya dari dua jalur. Akan tapi redaksi pada Ibnu Majah lain dan berbeza dari hadis ini dan kedudukannya hadisnya syas adanya dia lemahlah bercanggah dengan perawi lebih kuatlah.

As-safil awwali ma kan illa qur'atan. Dari Abu Hurairah dari Nabi SAW alaihi beliau bersabda. Seandainya kalian tahu atau mereka tahu pahala yang terdapat dalam saf depan, saf pertama niscaya terjadilah undian. Jadi bundi bu nak bu, nak berebut saf pertama ni. har berkata saf pertama menjadi ujian, undian lah hadis Jadi kalau pakat tahu belakang lebihnya pahala uh, berada di saf pertama ni pakat berebut semua akan okay, mengundilah. Bukan okay, undi judi apa kata pecah botol lapar jadi berdua dah ha, jadi bukit okay, hak tu dah tapi undi kemuni nak boleh soft pertama pakat berebut dah hadir ibnu ajah nombor 198 dan telah ditakhrij sebelumnya pada bab undian untuk dapat giliran azan hmm, itulah okey hadis yang kita jumpa uh, Imam Muslim rahimahullah dalam kitabnya Sahih Muslim nombor 440 meriwayatkan An Abi Hurairah taqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairu suf khairu sufufir rijali uh, awwalaha wa syarruha akhiraha wa khairu sufufin nisa'i akhiraha wa syarruha awwalaha Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sebaik-baik saf lelaki adalah yang paling depan dan paling depan duduk depan sekali saf pertama lah dan sejelek-jeleknya adalah yang paling akhir ha, jadi jangan berebut duduk akhir dah berebut duduk depan dah terutama sembang jemaah lah Lagilah dah. Uh, lagi ramai orang tu lagi nak berebut lah. Sikit ni sebenarnya biasa ni. Budak sikit nak boleh nak. soft tamu. Kalau semuanya jemaah ni payah sikit. Kalau kita lagi lewat sikit nak. Hmm. Sedangkan sebaik-baik sah perempuan adalah yang paling akhir. Dan sejelek-jeleknya adalah yang paling depan. Haji Hassan. Ni. Jadi orang perempuan ni mulai akhir dah. Bukan depan ni terbalik dah. kadang dia suruh budak perempuan duduk belakang dah. Nah, budak perempuan biar duduk depan lah. Perempuan biar jangan dapat Ha, apa perempuan muda, perempuan yang dewasa ni duduk di depan lah. Kalau boleh biar hak budak-budak ke ataupun tua benar ke duduk depan dah. Ha, lebih kurang sikit kat Allah kemuda tu duduk belakang supaya tidak mud, tidak bercampur dah. Tapi lawan sah ke masjid kita lah ni ada perbahasilah ada kata tak apalah ada kata kena ikut juga. Ha, dan apa, apa pun nama mana, mana pun kalau boleh ya, biar kalau boleh ni belakang sikitlah perempuan sah dah. Jangan buat sama level dengan lelaki dah. Ha. Wallahu a'lam lah hadisnya. Hadir Abu Daud nombor 178, At-Tirmizi nombor 204, An-Nasa'i jilid 2 muka surat 394, Ibn Majah nombor 1000, Ahmad jilid 2 muka surat 37, At-Tayalisi nombor 248. Dan yang lain lainnya dimasukkan dengan sejenis-jenis sah bagi jemaah lelaki dan perempuan adalah yang paling sedikit pahalanya dan paling uh, kurang keutamaannya lah. Ha. Serta yang paling jauh dari tuntutan syara' lah. Ha. maksudnya kurang, molek lah. kalau sah orang jatuh di belakang dia. Sedangkan sebaik besah bagi mereka lakinya adalah sebaik baliknya. Dan juga ketama sah terakhir bagi jemaah perempuan yang hadir bersama jemaah-jemaah lelaki-lelaki sajalah. Adapun jika jemaah perempuan tersebut tidak bercampur dengan jemaah lelaki maka hukum sah bagi perempuan ni, mereka sama dengan hukum sah bagi jemaah lelaki ni. Kalau persemayah itu sama-sama perempuan belakang di asrama atau apa, tak ada kelebihan lah belakangnya, super belakang ni. De. Jadi, depan de itu tak seutama ni. Tak be perlu berbuk lah seutama. Tapi kalau capul laki pu eh, eh nak modeknya dia berjauh eh, sikit laki dengan perempuan eh. Kami mengambil keterangan ini dari Imam Nawawi rahimahullah dan selainnya. Jadi, jadi pendapat ni diambil daripada Imam Nawawi. Ha. Berkenaan dengan bab ini ada hadis yang cukup panjang dari Al-Barraq bin Azib secara marfu' sampai kepada Nabi lah. Dan pada akhir redaksinya lafaz hadis tersebut dikatakan sungguhnya Allah SWT berserta para malaikatnya akan selalu berselawat mendoakan untuk sah yang pertama ada untuk ada melekat tu kan doa bahagian bertugas ni bertugasnya untuk mendoakan orang soh pertama Sedangkan hadis An-Nasai jilid 2 muka surat pada akhir redaksinya lah hadis tu sesungguhnya Allah SWT beserta para malaikatnya akan selalu berselawat untuk sah bahagian depan ya uh, berselawat doa dan lah. selawat ni selawat ni doa dah jadi malaikatnya Allah beserta para malaikat doa pada sah pada bahagian depan Sementara redaksi hak ha lafaz hadis Ibn Majah nombor 97, 97 adalah sah yang pertama. Nah, sah pertama dah. Okey, bahagian depan. Semuanya dari Jalal Talah bin Musarif dari Abdul Rahman bin Ausajah. Dia berkata, aku mendengar al bara bin Aziz dengan hadis ini secara marfuq dan sanatnya sahih. gitulah saling menguatkan lah. Lafaz yang ada perbezaan tapi maknanya sama lah. Ibn Abi Hatim dalam Al-Ilal. Nah, hadis kita cari nyaki hadis lah Jilid satu muka saat tempat lima telah menyebutkannya dari hadis al-Bara akan tapi dari jalur Abu Ishaq. Dan dia mensahihkan hadis yang sama dengan ini Ibn Abi Hatim ni kerah ni. Syadidlah dia kata dia mutasyaddid tapi dia tetap mensahihkan hadis ni. Hadis ini memiliki syahid pada Ahmad di tempat muka surat 268 ke 26, 29. Dari hadis An-Nu'man dan sanadnya Hasan. Di sana juga terdapat riwayat dari hadis Abu Umamah yang telah ditakhrij oleh Imam Ahmad di lidah Imam Bukhari dan Ibnu dengan sanad yang Hasan pada beberapa syahidnya hmm. ada beberapa hadis penyokong lah perawat uh, hadis sahabat yang sokong uh, lagi lah jadi hadis jadi kuat kerana sokong menyokong lah Imam Abi Hatim berkata sahih dia ni syahid lah eh, jadi tetap sahih uh, tambah lagi ada sokongan ada beberapa syahid perawat, uh, perawat, hadis yang sahabat lah sahabat yang berlainan yang hadis yang sama ada <coughs> lagi-lagi ya. Hmm. setakat itulah. lah. Wallahu a'lam. Subhanaka hamdaka asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.